Ahli Parlimen Ketereh Tan Sri Anwar Musa bersetuju dengan kenyataan bekas Menteri Belia dan Sukan Khairi Jamaluddin Abu Bakar yang berpandangan bahawa ahli perniagaan kontroversi Lo Teck Jo atau Jo Lo untuk pulang ke tanah air. I think he should. He should. Saya setuju tu. Sebenarnya kalau dah terlalu banyak, there are so many issues linked one NDB and Jo Lo. Being a Malaysian, he must be responsible. And he, if he is innocent, just come back, prove your innocence. You know, the rakyat, the Malaysian people cannot, you know, forever settle with this kind of issue and problem. Somebody must come and make clarification. We want the truth. And I think it's only proper for KJ to suggest that Jelo should come back and clear his name. Kalau kita tidak salah, apa yang kita nak takutkan? Kalau kita betul buat sesuatu yang menyalahi undang-undang, apalagi kalau kita menyalahgunakan wang rakyat dengan cara yang salah, maka kita mesti dipertanggungjawabkan.